السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه حتى اتاه اليقين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحد العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار ثم اما بعد insyaallah pada hari ini kita akan uh, baca uh, sambungan matan aqidah tahawiyah dan kita akan masuk pada perenggan yang baru iaitu mensyarahkan uh, kata kata, -kata al-imam abu ja'far at-tahawi rahimahullah wa nahnu mu'minuna bidzalika kullih لا نفرق بين أحد من رسله ونصدقهم كلهم على ما جاءوا به ونحن مؤمنون بذلك كله dan kita beriman kepada semua itu Semua itu adalah semua perkara yang disebutkan sebelum ini Berkaitan dengan dukun iman yang enam Berkaitan dengan rukun iman yang enam yang disebutkan pada uh, matan uh, yang lalu hmm. yaitu iaitu matan yang berbunyi wal imanu wal imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi min Allah taala hmm. jadi orang yang beriman kata Alim Abu Ja'far At-Tahawi wa nahnu nahnu di sini adalah orang Islam dan kita iaitu ahli sunnah wal jamaah dan umat Islam Nabi bidzalika kullihi beriman dengan kesemua beriman dengan segala yang tersebut itu iaitu semua rukun iman iman bukan terhad pada enam perkara tersebut perkara enam perkara itu merupakan rukun dan kita tahu bahawa iman mencakupi segala perkara berkaitan dengan agama seperti mana sebahagian berhadis menunjukkan bahawa iman itu lebih daripada enam al-imanu bid'un wa sab'una al iman bid'un wa sab'un syu'bah iman itu lebih daripada 70 cabang Setengah hmm? lafaz sebut uh, al, ima, uh, al iman bid'un wa sittuna syu'bah a'laha la ilaha illallah wa adnaha imatatil adha anit tariq paling tinggi sekali adalah kalimah la ilaha illallah dan yang paling bawah adalah membuang gangguan dari dari jalan wa syu'batu wal haya'u syu'batu minal iman dan malu itu sebahagian daripada iman. Jadi perkara yang uh, perlu kita beriman dengan banyak kita beriman kita tak berani. namun enam perkara ini adalah asas dan rukun kepada keimanan jadi kita beriman dengan segala yang tersebut itu wa wa nahnu mu'minuna bidzalika kullih kemudian di highlightkan satu perkara kata syekh la nufarriqu baina ahadim mir dan kita tidak membeza-bezakan kita tidak membeza-bezakan antara seorang rasul dengan rasul yang lain ia itu dalam bab apa dalam bab beriman tak boleh kita menerima sebahagian dari rasul dan menolak rasul yang lain sebagaimana yang dilakukan oleh ahlul kitab kaum yahudi menerima nabi-nabi dan rasul-rasul sampai zaman sampai pada sampai pada nabi Musa alaihi salam manakala nabi Isa dan nabi Muhammad tidak mereka beriman dengannya. Kaum Nasara beriman sampai Nabi Isa. Nabi Muhammad mereka tidak beriman dengannya. Ahli Islam beriman dengan keseluruhan Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul dan tidak membeza-bezakan atau tidak memisah-misahkan. Fariku lebih tepat itu tidak memisah-misahkan antara Rasul dengan yang lain kerana dakwah mereka satu, mesej mereka satu. Kenapa beriman dengan yang satu tolak yang lain sedangkan apa disampaikan sama? Agama mereka sama. Ajaran yang mereka bawa tidak ada perbezaan. Akidah tidak berubah. Dan syariahnya tak berubah dengan asas yang sama, iaitu buat apa yang Allah perintahkan tinggalkan apa yang Allah larang. Bab syariat tak ada perubahan segi prinsipnya. Bab syariat buat apa yang Allah perintahkan, tinggalkan apa yang Allah larang dan ikut undang-undang Allah. Perubahan bukan berlaku kepada ajaran tetapi perubahan berlaku pada perintah Allah kita tak boleh nak limitkan nak hadkan Allah dah keluarkan satu hukum zaman dulu tak boleh ubah. Kita tidak. Ada. Allah Subhanahuwataala bebas. Allah Tuhan yang maha perkasa. Allah boleh perintahkan satu perintah dan Allah boleh batalkan perintah tersebut. Allah boleh gantikan dengan satu perintah yang lain. Allah boleh haramkan apa yang Allah nak haramkan, Allah nak ha? dan perkara ini merupakan uh, hak mutlak Allah Subhanahuwataala dari nabi-nabi dan rasul-rasul bawa perkara yang sama semua berkaitan dengan maklumat tak ada bercanggah satu sama lain bab maklumat bab khabar tidak ada percanggahan sebab itu tidak ada nasah dan mansuh pada bab khabar bab berita bab berkaitan dengan ha, uh, iman keseluruhannya sama ada khabar berita tentang umat terdahulu atau khabar berita berkaitan dengan apa yang berlaku pada masa akan datang semua nabi-nabi rasul-rasul ceritakan tentang hari kiamat, cerita tentang tanda kiamat, cerita tentang kedatangan nabi dan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ceritakan tentang kematian, mereka ceritakan tentang syurga dan neraka dan segala-galanya. Apa yang kita belajar dalam syariat Islam berkaitan dengan maklumat-maklumat iman, itulah yang disampaikan oleh semua nabi-nabi rasul-rasul bab agama, bab perintah Allah, semua taat kepada Allah. Bab syariat, artinya bab melaksanakan perintah Allah. Mereka buat apa yang Allah suruh, mereka tinggalkan apa yang Allah larang. Mereka beriman dengan apa Allah beritahu dan mereka beriman dengan qadar qadar dan menerima segala ketetapan Allah Subhanahu SWT. Apa yang beza? Nabi Muhammad sendiri, hmm? Nabi seorang Nabi itu sendiri, berlaku nasah dan mansuh dalam syariatnya sendiri. Ada sesuatu perkara yang diharamkan pada suatu ketika, kemudian dihalalkan. Ada perkara yang dihalalkan pada suatu ketika, kemudian diharamkan. Dan itu perkara yang perkara yang diketahui dan diterima oleh seluruh umat. Kalau dalam syariat Nabi sendiri berlakunya nasah dan mansuh. Malah Al-Quran sendiri berlakunya nasah dan mansuh. Mana ha? Ma min ayatin aw nunsihah nak tibi khair minha atau misliha memang berlaku nasah dan mansuh dalam, dalam, kalam Allah sendiri maka nasah dan mansuh berlaku dalam perintah Allah antara Nabi dengan Nabi yang lain kerana Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan yang maha gagah perkasa pemerintah yang berkuasa adalah pemerintah yang berkuasa mutlak kalau kurang kuasa, artinya kurang kuat. Ada kelemahan. Makin pecah kuasa, makin kurang kekuatan yang ada. Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan yang maha berkuasa, maha gagah perkasa, Tuhan yang maha melakukan apa yang dikehendaki, fa'alul lima yurid, dan kehendak Allah itu bergantung kepada hikmahnya Allah yang tahu bergantung kepada ilmunya jadi tidak ada sedikit pun perbezaan antara nabi-nabi dan rasul-rasul tinggal ketaatan kepada Allah dan rasulnya yang tinggal taat atau tidak dengan Allah Subhanahu wa taala sebab itu kita kata la nufarriqu baina ahadim mir rusulihi kita tidak beza-bezakan kita tak pisah-pisahkan antara nabi-nabi dan antara seorang nabi dengan rasul-rasul yang lain kalau kita tolak satu daripada Nabi dan terima yang lain, apa dasarnya? Kenapa anda menerima Rasul itu? Atau contoh kita tanya pada Yahudi, kenapa anda terima Nabi Musa dan tolak Nabi Isa? Apa alasan terima Nabi Musa? Nabi Musa adalah Rasulullah. Yang lain adalah Rasulullah. Nabi Isa menyampaikan kalamullah. Rasul lain pun menyampaikan kalam kalam Allah Subhanahu wa taala. Apa lagi? Nabi Musa ada mukjizat. Nabi lain ada mukjizat. Tak ada alasan. Ha? Jadi orang yang membeza-bezakan atau memisahkan antara Nabi atau Rasul dengan Rasul yang lain ialah orang yang tak beriman hakikatnya. Dia tak nak taat, tak nak ikut. Itu semua alasan dia alasan nak menerima sebahagian perkara dan menolak sebahagian yang lain. Wanusadikuhum kulluhum dan kita mempercayai mereka keseluruhannya, kesemua mereka. Ala majubihi atas ajaran ya, membenarkan semua ajaran yang mereka mereka bawa. Ini matan. Ya, matan yang disampaikan oleh Al-Imam Abu Ja'far Al-Tahawi Rahimahullah syarah. Isyarat menunjukkan perkara yang wajib diimani secara terperinci yang telah dibincangkan sebelum ini. Isyarat kat mana? Mana Syekh kata zalika. Oh, wa nahnu mu'minuna bi zalika kullih. Kami beriman dengan semua yang semua demikian itu. Itu tu yang mana? Apa yang disebutkan sebelum ni? Kaitan dengan Ya, rukun-rukun iman. Kata Syekh, kita tidak memisahkan antara rasul-rasulnya, iaitu la nufariqu bain ahadim mir rusuli. Apa maksudnya? Bermaksud kita tidak memisah-misahkan antara seorang rasul-rasulnya dengan beriman kepada sebahagian dan kufur terhadap sebahagian yang lain. Hmm, itu maksud la nufariqu bain ahadim Mir kami tak pisah pisahkan antara Nabi dan Rasul. Artinya kita beriman dengan semua Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Sebaliknya kita beriman dan membenarkan semua mereka. Ini kerana sesiapa yang beriman dengan setengah mereka dan kufur dengan setengah yang lain bermakna kafir kepada keseluruhan. Sebab macam yang sebut tadi, kalau tolak satu, artinya tolak semua sebab apa? Sebab mereka tak sampaikan satu ajaran yang berbeza. Hakikatnya kalau kita tolak suatu Rasul, kita tahu itulah ajaran Rasul yang lain. Kalau mereka tolak satu, hakikatnya mereka tolak yang lain. Menafikan seorang Rasul, artinya menafikan semua Rasul-Rasul. Yang tinggal Kenapa nak terima Nabi Musa, tolak Nabi Isa dan Nabi Muhammad? Hawa nafsu. Itu adalah hawa, hawa nafsu. Firman Allah Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduuna an yattakhidu baina dhalika sabila. Ulaa'ika humul kaafiruun haqqan. Dan mereka berkata kami beriman dengan sebahagian dan kami kufur dengan sebahagian dan mereka ingin ya mereka ingin mencari jalan m hmm, iaitu ya, untuk mengambil jalan tengah atau mengambil jalan jalan yang lain wa yuridu na ayyattakhiru yattakhidu bainadhalika sabila mereka nak ambil jalan yang lain antara dua jalan tersebut antara dua na ya, bainadhalik antara Nabi Nabi Rasul, Rasul itu mereka ingin kufur kepada Allah Subhanahu wa taala mereka tak nak ikut jalan yang dibawa oleh mereka. Jadi kalau mereka bezakan antara Nabi dan Rasul, hakikatnya mereka cari jalan lain. Mereka nak cari jalan lain. Ulah ikhul mukafirunahukah mereka ini adalah orang-orang yang kafir dengan sebenar-benarnya, betul-betul kafir. Nah, kalau ada orang tolak seorang Nabi, mereka betul-betul kufur. Ini kerana makna yang menj menjadi punca dia beriman dengan rasul-rasul yang mereka percaya ada pada rasul yang mereka tidak iman itu. Mana content, maknanya isi kandungan dan sebab mengapa mereka beriman dengan seorang rasul sebab itu wujud pada nabi-nabi yang yang lain, pada rasul nabi yang lain. Rasul yang tidak diimani itu datang membenarkan seluruh Rasul yang lain. Maka dia tidak beriman dengan setengah Rasul. Maka dia kafir terhadap Rasul yang diimaninya mengikut dakwaannya kerana Rasul itu datang membenarkan seluruh Rasul yang ada. Membenarkan artinya bukan kata ia saja mereka datang bawa benda yang sama. Orang dulu sebut satu, ajar satu perkara nabi yang kemudian membenarkan artinya bawa mesej yang sama menyatakan dulu putu, eh, ajaran dulu adalah betul bawa ajaran yang sama itu artinya membenarkan artinya membenarkan maka dengan itu dia menjadi kafir sebenar sedangkan dia menyangka dia beriman jadi kalau orang beriman dengan sebagai rasul tolak sebagai rasul dia kata nu minu bi ba'd wa bi ba'd dia kata kami beriman dengan sebahagian dan kami kufur dengan sebahagian. Dia rasa dia beriman dengan sebahagian, hakikatnya dia kufur terhadap keseluruhan ajaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hakikatnya. Maka dengan itu dia dialah orang yang paling rugi yang perjalanan hidupnya di dunia di dunianya sesat sedang mereka menyangka mereka telah berbuat baik ni orang kafir semua orang kafir terutamanya ahli kitab mereka sangka mereka ahli kitab pegang kitab Allah cerita tentang Allah cerita tentang ha, syurga cerita tentang neraka cerita tentang ha, kalamullah ha, dan merasakan diri mereka orang yang beriman hakikatnya mereka kufur hakikatnya mereka kufur dan mereka ahli neraka hmm. Jadi la nufarriqu bain ahadin mir rusuli tidak membeza atau tidak memisah-misahkan antara seorang rasul dengan rasul yang lain. Okey, ini teks yang disampaikan. Ayat ini dijadikan alasan oleh golongan plurisma untuk ah sebaliknya. Tadi kita kata kita beriman dengan semua rasul la nufarriqu bain ahadin min rusulih. Jadi mereka kata, jadi kita tak beri, kita beriman dengan semua rasul-rasul. Maka apa salahnya kita satukan agama? Semua agama sama? Kenapa perlu asing-asing? Uh, Ini syubhah mereka bawa. Bukan syubhah, kebatilan yang mereka bawa. Hmm, tak dah jelas, dah jelaslah batil. Mereka kata, ayat ni kita tak bezakan antara Nabi dan Rasul. Kaum Yahudi beriman dengan Nabi Musa. Kaum Nasrani beriman dengan Nabi Isa. Umat Islam beriman dengan Nabi Muhammad. Dan semuanya berasal daripada Ibrahim. Jadilah Ibrahimiah Semuanya berasal daripada Allah semua sekali. Dia jadi plurisma. Semua agama boleh boleh terima. Hmm. kalau yang ada pluralisma atas at, tu atas dasar kutub samawiyah ada yang jadi pluralisma atas dasar kemanusiaan semua agama baik serbuat baik hmm dia ada dasar yang berbeza untuk bersatu tapi hakikatnya semuanya batil hmm orang yang mengajak kepada pluralisma artinya orang yang jahil dan hilang identiti diri dan dia, dia tak tahu dia tak kenal apa yang dimiliki olehnya dia jual dia buka kedai jual iPhone ori datang peniaga tepi jalan jual iPhone palsu satu iPhone ori yang kedua iPhone palsu iPhone tiruan jadi orang yang memiliki iPhone yang ori berpakat-pakat untuk campurkan iPhone sekalikan samakan ni yang orang jahil ni dia jahil dengan apa yang dimiliki kalau geng yang bawa iPhone palsu tak apalah memang dia palsu dia memang nak samakan je geng peniaga bawa iPhone palsu dia memang nak samakan sebab tu semua agama selain agama Islam mereka reda dengan pluralisme mereka suka cerita agama ni sama. Semua baik. Jangan cerita agama ni betul tak betul. Kita ha? dengan bawakan semua agama suruh buat baik. Kita kata betul, semua agama suruh buat baik, tapi bukan semua agama tu hak. Hmm. Dia suruh buat baik. Tapi bukan semua agama itu hak. Yang kita nak bincangkan agama di sisi Allah. Agama yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada orang Islam yang mengajak kepada penyatuan agama, ketahuilah dia jahil dan dia tak tahu nilai agama dia sebab dia dah terlalu jauh daripada agama, tak kenal di mana kelebihan dan keunggulan agama dia. Bahawa Islam tak redha. Satu-satunya agama yang tak redha untuk disatukan dengan mana-mana agama adalah agama Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Walaupun mereka berada di tengah-tengah lautan manusia yang kufur pada Allah, mereka tetap tahu nilai agama yang ada pada diri mereka. Mereka tidak menjual agama mereka dengan apa-apa keuntungan dunia ditanyakan kepada Dajinah Daimah tentang seruan ini. Dan seruan ini berlaku di seluruh dunia untuk menyatukan agama. Dibuat masjid, gereja, kuil dan sebagainya di satu tempat. Seruan untuk mencetak Al-Quranul Al Karim bersama dengan kitab Bible, kitab Injil dan berapa buah kitab yang lain dicetak dengan satu satu kulit seruan untuk meringkaskan Al al-Quran rengkaskan bible ringkaskan isi kandungan kitab lain atas alasan kitab tematik mana ikut tajuk tertentu maudui seruan untuk memetik nak gabungkan ini kerja orang kafir So, kalau ada orang Islam buat begitu, dia sebenarnya kafir. Dan soalan ini ditanyakan kepada Lajinah Da'imah. Saya tengok tadi. Dan satu susunan yang cantik jawapan. Jadi, anda tak perlu. ni. anda ambil jawapan yang ringkasan daripada apa disebutkan oleh Lajinah Da'imah. Bila ditanyakan tentang ada seruan... Daripada uh, media untuk menyatukan agama di bawah uh, satu bumbung, uh, malah seruannya bukan buat berdekatan, satu rumah ibadah dikongsi bersama. <laughs> itu, uh, itu yang ingin dilakukan. Uh, agama kufur memang suka. Uh, macam saya sebut tadi lah, geng-geng yang -geng iPhone palsu, suka nak diletakkan sekali dalam dalam kaca dalam kedai aa, kedai ori itu memang aa, tidak syak ha? sebab tu kenapa kita mempertahankan agama Islam dan nilai-nilai Islam okey okey kita tengok apa yang Lajnah Daimah jawab okay. soalannya aa, begitulah tentang golongan purisma seruan untuk satukan agama kita tengok jawapan katalah jenah Selepas kami meneliti soalan dan kami buat jawapan beberapa kesimpulan yang ringkas. Walaupun panjang ni. Jadi ana jawapan yang ringkas disebutkan oleh Lajnah Daimah itu ana ringkaskan lagi pada poin-poin yang penting sahaja. Pertama, kata Lajnah sesungguhnya asas akidah umat Islam atau asas-asas akidah dalam Islam Inna min usul i'tiqadi fil Islam al-ma'lumatun al-ma'lumati min ad-din bil darurah yang diketahui secara pasti dalam agama ini yang telah diijmakkan oleh seluruh kaum muslimin bahawa tidak ada di atas muka bumi ini di atas muka bumi ini agama yang benar di sisi Allah kecuali Islam. Ini prinsip pertama. Pergilah mana sekalipun Umat Islam secara keseluruhannya ijma' Bahawa tidak ada agama yang hak kecuali agama Islam Dan agama Islam adalah agama yang menutup segala agama yang lain Perintah Allah yang terakhir dan tak ada perintah lain yang boleh memansuhkannya Agama Islam itu adalah agama Nabi Musa, Agama Nabi Isa, agama semua Nabi-Nabi sebelumnya Kerana mereka adalah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul Yang menyampaikan mesej daripada Allah Dan menyampaikan perintah dan larangan Allah Perintah Allah yang terakhir adalah yang termaktub dalam ajaran Islam Nabi Musa pun ajak ikut perintah Allah Dalam agama Nabi Musa ada nasah dan mansuh dalam agama Nabi Isa sendiri ada nasah dan mansuh. Dalam ajaran Islam sendiri ada nasah dan mansuh. Namun perintah terakhir yang sempurna itu ada dalam ajaran Islam. Dan agama Islam menasahkan seluruh agama-agama yang terdahulu. Maka tidak berbaki agama yang benar hanya agama Islam. Firman Allah Subhanahu Wa Taala. Wa man yabtaghi ghayra al-islamu diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin Barang siapa yang ingin cari selain agama Islam sebagai agama maka tidak akan diterima daripadanya dan di hari akhirat dia tergolong dari kalangan orang-orang yang rugi. Itu pertama. Ajaran Islam agama yang benar hanya agama Islam. Ini poin yang penting. Poin yang kedua. Antara asas akidah Islam, bahawa Al-Quranul Karim adalah kitab terakhir. Tadi highlightkan agama, sekarang highlightkan kitab. Al-Quranul Karim adalah kitab Allah yang terakhir yang diturunkan. Dan kitab ini menasahkan semua kitab-kitab yang terdahulu. dan bukan sekadar menasahkan wa muhaiminan alaih dan segala kandungan kitab-kitab terdahulu ada terkandung dalam kitab Al-Quranul Karim. Maka tidak berbaki kitab yang perlu dipegang kecuali kitab Al-Quranul Karim. Semua kandungan yang benar dan patut diketahui dalam ajaran kitab-kitab terdahulu ada dalam Al-Quran Al-Karim. Segala penipuan dan pemalsuan yang dibuat oleh kitab dahulu telah disaring dan dibuang daripada ha, Al-Kitab dan ianya bersih ada dalam kitab Al-Quran Al-Karim. Dan Allah berfirman, وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ Ha? Nanti orang kata, memanglah Baca ayat Quran ajaran awak kita tak cerita untuk, kepada agama lain. Kita bercakap tentang orang Islam yang ajak pada ber pluralisme. Kalau dia betul-betul percaya pada Al-Quran, ni Quran kata, tak ada agama selain agama Islam. Tiada agama yang benar kecuali agama Islam. Yang kedua, Al-Quran kitab yang kita wajib beriman dengannya adalah kitab Al-Quranul Karim. Kita beriman dengan semua kitab secara umum. Namun bukan bererti kita mencungkil dan mencari isi kandungan kitab yang lain, sebab semua kandungan kitab yang lain telah termaktub dalam Al-Quran Al-Karim dan Quran bersih daripada sebarang pemalsuan yang dilakukan oleh tangan-tangan manusia. Yang ketiga, sesungguhnya kitab Taurat dan Injil telah dinasahkan oleh Al-Quran Al-Karim. Ini hal lain kepada kitab yang ada pada tangan selain umat Islam ialah kitab Taurat dan Injil. Sesungguhnya kandungan kitab Taurat dan Injil, kitab Taurat Injil telah dinasahkan oleh Quran Al Karim. Dan dalam kedua kitab ini telah berlakunya pengubahan oleh tangan-tangan manusia sama ada dengan penambahan atau dengan pengurangan seperti mana yang ditegaskan dalam Al-Quranul Karim Ayat Quran banyak dibawa. Antara ayat yang penting dalam surah Ali Imran Allah sebut wa inna minhum la fariqay yalwuna bi alsinatihim bil kitab litahsabuhu min al kitab wa huwa min al kitab dan sebahagian daripada ahli kita, daripada mereka iaitu kaum Yahudi dan Nasara ada satu kumpulan yang membelitkan lidahnya meniru seolah-olah membaca alkitab untuk disangkakan bahawa itu adalah alkitab sedangkan apa yang disebutkan itu bukan daripada kitab wayaquluna huwa min indillah dan dikata ini datang daripada Allah wama huwa min indillah sedangkan kalam tersebut bukan bukan daripada Allah Subhanahu wa taala wayaquluna 'alallahi alkadib wa hum ya'lamun mereka berkata dusta ke atas Allah sedangkan mereka sedar dan mereka tahu. Dalam surah Baqarah Allah kata fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aidihim. Celakalah bagi orang-orang yang menulis alkitab dengan tangan mereka. Thumma yaqulun kemudian mereka berkata hadza min indillah. Ini datang daripada Allah Subhanahu wa taala liyashtaru bihi thamanan qalila kerana mereka nak jual kitab dengan harga yang murah itu dengan untuk dapat keuntungan duniawi. Fawailul lahum mimma katabat aidihim maka celakalah ke atas mereka di atas apa yang dituliskan oleh tangan mereka fawailul lahum mimma yaksibun dan celakalah di atas apa yang mereka dapat daripada usaha tersebut. Pendustaan yang mereka buat celaka. Hasil yang mereka dapat daripada penipuan tadi apa yang mereka kejarkan hasil itu juga Allah kata celaka Kedua-duanya. Jadi, tu nombor tiga. Kitab Taurat dan Injil yang ada telah berubah. Dan dah telah dinasahkan oleh Quran. Dan Quran mengandungi segala kebenaran yang ada pada kitab Taurat dan Injil. Yang keempat. Antara usul etikot dalam Islam, usul akidah umat Islam bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penutup segala nabi dan rasul. Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin rasulullah. Akan tetapi Nabi Muhammad ini adalah rasul Rasulullah wa khataman nabiyyin dan penutup segala nabi-nabi. Wa kana Allahu bikulli syai'in 'alima dan sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui segala segala sesuatu. Maka tidak berbaki seorang nabi pun untuk kita ikut. Ikut Nabi Muhammad artinya kita ikut dengan keseluruhan nabi-nabi dan rasul-rasul. Ikut Al-Quran Al Karim berarti kita ikut keseluruhan Alkitab. Ikut ajaran Islam berarti kita ikut semua ajaran nabi-nabi dan rasul-rasul dan agama yang dibawa oleh nabi-nabi sebelumnya. Okay. Seterusnya yang kelima. Antara usul dalam agama Islam, iaitu asas dalam akidah Islam, adalah wajib beriktikad bahawa kaum Yahudi dan Nasara, apatah lagi kaum yang lain, ni kat oleh kitab, mereka adalah kafir lam yakunil ladina kafaru min ahli الْكِتَابِ wal musyrikin حَتَّى hatta ta'tiyahum لَمْ lam yakunil ladina kafaru min ahli وَالْمُشْرِكِينَ wal musyrikin tidaklah orang-orang kafir dari kalangan ahli kitab dan musyrikin semua kafir ahli kitab tu adalah dari kalangan orang-orang kafir di kalangan ahli kitab wal musyrikin munfakkin tidaklah mereka meninggalkan cengkaman agama asal mereka hatta ta'tiyahumul bayyinah sehingga kamu bawakan keterangan yang nyata di depan mata mereka Allah suruh berdakwah dengan bayyinah dengan hujah dan dalam surah yang sama ayat yang 6 Allah berkata Allah berfirman innal ladzina kafaru min ahli alkitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulai kahum syarrul bariyah sesungguhnya orang-orang kafir dari kalangan ahli kitab dan musyrikin mereka tempat mereka adalah dalam neraka jahannam mereka kekal selama-lamanya dan mereka adalah seburuk-buruk makhluk Seburuk-buruk manusia. Bab agama. Jelas. Hmm? Quran kata mereka kafir. Walaupun mereka ahli kitab. Jangan kelirukan dengan istilah ahli kitab. Bererti mereka adalah ahli hak. Tidak. Ahli kitab, mereka dapat ahli kitab. Tapi Allah terangkan kedudukan ahli kitab. Bukan sebagai orang Islam. Tapi dalam kategori orang-orang kafir dan di akhirat mereka masuk neraka dan Allah kata khalidina fiha kekal selama-lama itu kafir betul lah hmm? kalau masuk neraka keluar balik dia buat dosa ha? agama dia mesti betul cuma dia buat penyelewengan jadi tak tak kafir ha? dia tipu-tipu dalam kitab Allah ni dia masih percaya pada Allah dia beriman lah jadi dia kena bakar kat neraka kejap dia masuk balik dia dikeluarkan daripada daripada neraka masuk ia, dia masih Islam tapi Allah kata khalidin fiha oh kafir betul perbuatan dia kufur kufur akbar jadi apa tinggal tak boleh nak satukan yang keenam di atas usul-usul yang disebutkan dan hakikat syari syariah yang kami bawakan sesungguhnya seruan untuk menyatukan agama atas dasar ini adalah seruan yang keji dan tujuannya adalah untuk mencampur adukkan antara yang hak dan yang batil dan lebih penting adalah untuk meruntuhkan ajaran Islam itu sendiri. Kalau orang datang kan jenama palsu datang kemudian yang lama kena terima habislah semua bisnes semua bisnes lingkup tiap-tiap kali datang jenama palsu katalah apa jenama yang famous Adidas kasut adidas, cantik. Datang je, kopi ori, ha, kena terima. Kita letakkan sekali. Datang palsu, letakkan sekali. Ha? Itu kalau kualiti, kopi ori. kalau datang bawa, tak ada kualiti, nak letakkan sekali. Kalau kopi ori, nampak macam ori, okey lagi lah, ada kualiti. Tak agama yang ada, agama palsu. Nak disekalikan dengan agama Islam, agama Allah. Dia tak boleh terima. Dan benda ni jangan takut. Kerja cerita sama kita. Tak ada nak kutuk agama lain. Inilah kepercayaan kita. Kalau tak buat apa kita nak tegas, nak nak bertegas agama Islam. Masuklah agama sekalipun. Umat Islam kena tahu prinsip dan akidah umat Islam. Dan ini adalah prinsip yang disepakati. Yang ketujuh, kesan daripada dakwah atau seruan penyatuan agama ini adalah untuk mengilgakan atau membuang perbezaan antara Islam dan kufur satu je ha tak ada beza antara Islam dan kufur tauhid dengan syirik tak ada beza itu je itu sahaja ha, tujuannya dan itulah kesan yang timbul daripada seruan menyatukan antara agama. Penyatuan agama bukan untuk menyatukan tapi untuk meruntuhkan agama Islam seperti yang disebut tadi dan untuk menyamakan antara syirik dan tauhid, antara iman dan kufur. Hakikatnya seruan ini seruan untuk meruntuhkan agama. Yang ke-8. Ini tegas. Seruan kepada penyatuan agama sekiranya datang daripada seorang Muslim. Ini dikira seruan riddah. Seruan untuk murtad daripada ajaran Islam. Ini ditegaskan oleh Lajnah Daimah. Orang oh, Islam yang menyeru kepada penyatuan agama Dalam arti kata semua agama adalah hak Dan benar tak ada beza antara agama lain Ini adalah seruan untuk murtad tinggalkan agama Dan seruan kufur Yang kesembilan disebutkan dah seruan Kafir hmm. Macam mana pun kena tegakkan hujah lah Hmm. Seperti bila kita, kalau kita hukumkan seorang itu suruhan seorang riddah atau kufur, kita tak hak, tak hukumkan dia kafir terus. Sebab kadang-kadang dia jahil. Dia bercakap bukan belajar pun. Tak pernah sekolah. Dia kata sekolah, saya belajar sampai institusi sekian dan sekian. Yalah, awak masuk institusi bidang apa? Kalau bidang agama sekali pun, apa gunanya? Ha, pergi ke kilang Adidas palsu. Kemudian kata saya, lama kerja kat kilang. Jangan ajaran pergi uh, belajar di tempat yang bawa Islam palsu. Kita nak Islam yang hak yang berasal daripada Al-Quran dan sunnah. Itu Islam yang yang benar. Uh, kemudian ada uh, asas-asas uh, hukum-hukum yang disebutkan. Uh, satu tak boleh pada seorang Islam menyeru kepada seruan ini. Yang kedua, tidak diharuskan seorang Muslim yang beriman dengan Allah dan beragama dengan agama Islam, beriman dengan Nabi sebagai seorang Rasul, uh, menyokong pemikiran ini. Yang kedua, tidak harus bagi seorang Muslim mencetak kitab Taurat dan Injil secara berasingan, apatah lagi nak campurkan dengan Quran. Orang oh, Islam jangan pula, oh kita ni... Uh, Masyarakat majmuk. Jadi kita perlu sebarkan kitab Taurat dan Injil. Mereka juga perlu kenal agama mereka. Cetak orang Islam tu. Nak cetak, biarlah mereka cetak sendiri. Nak berikan kebebasan. Mereka bukan miskin pun. Mereka lebih kaya. Tak payahlah nak guna harta umat Islam untuk mencetak kitab-kitab kufur. Haram menggunakan harta umat Islam untuk mencetak kitab-kitab kufur. Nak pakai, nak buat, bebas. Dengan infak mereka sendiri. Dengan nafkah mereka sendiri. Bukan datang daripada orang harta umat Islam. Umat Islam haram mencetak kitab-kitab Taurat dan Injil dan semua kitab-kitab yang lain untuk secara berasingan apatah lagi ingin disatukan dan disekalikan dengan kitab-kitab. Al-Quranul Karim. Karena soalannya tanya berkaitan dengan perkara itu. Dan yang ketiga, hmm, tidak harus bagi seorang Muslim menerima seruan untuk membina masjid, kuil dan gereja dalam satu muamal dalam satu tempat ha, yang sekali tak boleh. Ha, sehingga tidak. Ha, disalah anggap bahawa semua agama adalah sama Baitullah, rumah-rumah Allah ada kemuliaannya Yang ke sepuluh Hendaklah dia ketahui bahawa berdakwah kepada kufar secara keseluruhannya semua orang kafir dan berdakwah kepada ahli kitab secara khususnya berdakwah iaitu berdakwah orang kafir secara keseluruhannya dan ahli kitab kepada agama Islam adalah wajib kalau kita sayangkan mereka dakwah dan sampaikan kebenaran mereka tak rugi. Hmm. Kalau berniaga orang jual kasut palsu kasut apa? Kasut tiruan tadi. Mereka rugi. Sebab apa? Mereka tutup kedai. Tapi orang yang tinggalkan agama kufur mereka tak rugi. Hmm. Agama bila masuk agama Islam, tak ada apa yang mereka rugi. Apa yang mereka tinggalkan kekufuran tersebut Allah ampunkan. Kebaikan yang mereka pernah lakukan ketika mereka belum masuk Islam tidak dimusnahkan. Hmm ada orang-orang yang baik yang bersedekah, orang-orang yang membantu mangsa-mangsa banjir, mangsa kebakaran, mereka bukan Islam. Kalau mereka masuk Islam, Islam hanya Oh. Memusnahkan keburukan-keburukan Masuk Islam, keburukan terhapus Kebaikan masih kekal Dan semua, semua kebaikan dalam Islam itu dapat Mereka kecapi Tak kurang sedikit pun daripada Apa yang dimiliki oleh orang Islam Jadi dia tak cerita tutup kedai rugi ya. Rugi kalau benda tu ada nilai Kalau kasut ...tiruan Adidas tadi. Kasut tiruan Skechers tu... ...dia ada harga lagi. Di sisi manusia. Tapi semua ajaran selain daripada ajaran Allah... ...tak ada nilai sisi Allah SWT. Dia tak rugilah. Haa perumpamaan nak kata jenama itu tak mudah faham tapi hakikatnya nilainya tak ada nilai langsung di sisi Allah Subhanahu Wa Taala meninggalkan bebanan meninggalkan sampah tinggalkan ha, perkara yang kotor bukanlah satu kerugian bab ni tajuk ni tajuk yang ha, bab ni kena tegaslah dalam keadaan kita highlight sekali, sekali, lagi Kita bercakap kepada orang Islam Agar tahu nilai agama yang ada pada diri mereka La nufarriqu baina ahadin mir rusulih kita tidak bezakan seorang tidak pisah-pisahkan seorang rasul dengan rasul yang lain bukan bererti kita beriman dengan semua agama ha erti beriman dengan semua rasul terdapat dalam ajaran Islam. Erti beriman dengan semua agama di bawah rasul-rasul terdapat dalam Islam. Sama juga erti wasatiyah. Erti wasatiyah, agama Islam agama yang pertengahan. Terdapat dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan ambil yang hak dan batil ambil tengah-tengah. Yang dibuat oleh golongan ahli batil. Islam agama yang tengah, agama pertengahan bukan bererti kita bawa ajaran Islam pergi matchkan dengan ajaran yang bukan Islam kemudian kita ambil jalan tengah. Ah, ha, bukan itu caranya. Dalam ajaran Islam itu ada wasatiyah. Dalam ajaran Islam itu ada keadilan. Dan ayat-ayat begini adalah ayat yang paling penting untuk orang yang belajar akidah. Supaya makin kita belajar akidah, kita makin yakin dengan agama. Lepas itu pelajaran-pelajaran begini yang sepatutnya ditegaskan dalam pelajaran akidah. Bukan perdebatan. Perdebatan dengan ahli bid'ah, ah, perdebatan dengan agama sekian dan sekian perdebatan yang ada. Itu hanyalah... Dibincangkan apabila ada keperluan asasnya adalah benar keyakinan terhadap agama yang ada pada kita benar keyakinan dengan akidah yang kita miliki apabila kita katakan perkara ini kepada agama-agama lain ketahuilah begitu juga prinsipnya berkaitan dengan akidah ahli sunnah wal jamaah dengan golongan ahli bidah yang lain ha, mungkin kot contoh ahli bidah lebih sesuai dengan Ha, Nike palsu <laughs> ha, Mereka ada sikit nilai ha, agama Dengan iPhone palsu Nampak lebih kurang hmm. Jadi apa yang kita katakan kepada agama yang lain Yang uh, batil Itulah kita katakan kepada akidah-akidah yang menyeleweng daripada Daripada ajaran Islam Cuma apa beza dia? Orang yang kufur atau agama kafir, dia beza seratus peratus. Habis. Khalidi nafiha. Kalau masuk neraka selama, lamanya. Tapi ahli bid'ah ah, yang ada, yang masih lagi Islam, yang tak jatuh pada kufur, perbezaan mereka dengan ahli sunnah adalah dibezakan berdasarkan kepada sejauh mana mereka berbeza. Bila kita hukumkan satu perkara itu sebagai bid'ah ah, dan semua bid'ah ah adalah sesat, semua sesat adalah neraka, kita tak hukumkan pada mereka atau orang yang berakidah dan perkara tersebut dengan ahli neraka. Sebab apa? Pada diri mereka masih ada keislaman. Sebab tu kita menghukum ahli bid'ah ah ini ke dalam bab ketegasan dalam bab bid'ah. Ah bincangkan tentang bid'ah tersebut, kita kena tegas. Kita tak boleh bila jumpa satu orang bawa satu bid'ah, kita kena bertolak ansur. Kita ada dalil daripada Al-Quran, daripada Sunnah, ajaran Nabi, ajaran Salafus Salih. Timur kemudian diminta untuk kita bertolak ansur dengan orang yang memasukkan ajaran Allah, bawa benda baru masuk ajaran Islam. Tak boleh kita bertolak ansur. Kita nak kekalkan keaslian agama ini. Namun, perbezaan kita dengan mereka pada bab bidah tersebut bab yang lain selagi bidah mereka tidak menjadikan mereka kufur bidah mereka tidak menjadikan mereka hilang keadilan dalam agama mereka dalam perkara-perkara tertentu perkara yang masih boleh bersama kita bersama kecuali bidah itu bidah yang besar yang menekesannya membawa pada kerosakan agama Hmm. Bidah syiah bidah-bidah akidah yang mana kalau kita terima mereka hakikatnya kita akan hampir-hampir meruntuhkan agama bidah-bidah yang besar begini perlu kita hajar kita pulaukan mereka buangkan mereka jangan bergaul dengan mereka tapi kalau usulnya banyak yang sama dan perbezaan tu perbezaan je tidak ada satu bidah pun yang kecil semuanya besar cuma antara bidah-bidah ah ni ada level-levelnya tak sama satu bidah dengan bidah yang lain kita tak boleh ambil hukuman yang dilakukan oleh ulama-ulama salafus salih terhadap bidah-bidah ah yang besar untuk diletakkan pada bidah-bidah ah yang berlaku yang mana ramai yang melakukannya orang awam atau ulama yang cuba perjuangkan sunnah kemudian tersilap kita perlu jelas kadar wala sebagaimana kadar bera dan benci kita kepada satu perkara bidah dan kekufuran itu ada kadarnya kita pun ha, ada kadar wala kita pada satu perkara yang lain jangan sampai kita tak suka dalam satu pemikiran seorang dalam empat masalah satu dua masalah tiga masalah kita melupakan nilai wala yang patut ada pada pada dia seorang muslim itu kita benci dan kita sayang dengan kadar hak dan batilnya ada daripada dia ada kebenaran yang dibawa kita sayang kita sokong kita bersama ada kebatilan yang bawa kita tolak dan kita musuhi dengan kadarnya dalam keadaan kita tegas dengan dengan perkara-perkara bina ah dan sebagainya, jangan sampai kita melupakan adanya kadar keislaman yang ada padanya. Kadar kebenaran yang ada padanya. Perlu adil. Perlu perlu adil. Ada bid'ah yang perlu kita jauhi, kita tolak, kita ada sebahagian daripada mereka terlibat dengan bid'ah kerana jahil, tak tahu, perlukan bimbingan. Boleh diubah boleh disampaikan hak. Mereka ingin dan sebahagian mereka adalah prinsip mereka prinsip sunnah nak ikut sunnah. Tapi itulah yang diajarkan oleh guru-guru mereka. Sunat ni macam. Jadi kita ada bezakan sunnah dengan sunnat Istilah Melayu lah. Sunnah dengan sunnat Bila dibincangkan, jangan gaduh-gaduh buat sunnat Bidak-bidak begini. Bidak-bidak dhafiah -bida yang ada pada masyarakat kita tak boleh Ha, jadikan itu sebagai asas untuk kita hajar dan buang ha, dan, perlu kita perlu kita adil dan bab ini perlu kepada perbincangan yang khusus spesifik dan perlu kita nilai satu persatu ha, siapa yang patut kita wala dan siapa yang patut kita baraah daripada yang luar hmm. sebab tu kita ada, ada apa kita ada bab al-adawah hmm. Kita al-mu'adah wal-mu'alah atau al-wala' wal-barra' Al-mu'adah permusuhan Al-mu'alah persaudaraan Al-mu'adah orang yang kita patut mu'adah namanya adu, musuh Al-mu'alah orang yang patut kita bagikan wala adalah wali Jadi wali lawannya adu, musuh dan wali adu dan wali kadar mana kadar kebenaran yang ada pada padanya kita walak padanya kadar kebenaran yang ada kita uh, muadah kita bermusuh dengan kadar kebatilan yang ada padanya apa itu bermusuh jangan orang uh, orang curi kita pergi bunuh Tak boleh Jangan orang tersilap solat kita pergi lempang Ada kadarnya lah. Kadar setiap-tiap kesalahan itu kita tak kita musuh dengan kadarnya orang yang salah kita perlu betulkan kadar kesalahannya Kalau dia menyebarkan kesalahannya kita hentikan dengan kadar kemampuan, dan kalau dia kuat, dia bermusuh dan mempertahankannya, kita pun kuat pertahankan hak dengan kadarnya jadi kesalahan itu pada kadarnya, apa yang berlaku, sangat menyedihkan sebahagian daripada kita, dalam belajar, bab al-walak wal-barak mereka hanya lihat kepada barak, tidak lihat kepada wala' sehingga kan tak boleh bezakan ha? permusuhan yang diisytiharkan oleh ulama' salafus salih Terhadap Ibn Abi, Abi Daud. Dan yang seumpama dengannya diletakkan kepada sebahagian ulama Islam yang ada pada zaman kita. Yang kita tak boleh kategorikan dengan kategori tersebut. Walaupun kita tahu mereka silap dalam ha, dalam manhaj tertentu. Perkara itu ha, berbeza dengan aliasnya Allah pada sempat tertentu. Tapi kita tak boleh bergembira. Ha, di atas kematian mereka. Kita tak boleh bermusuh sehingga meletakkan mereka seolah-olah ha, setaraf dengan... Musuh-musuh Islam Berbeza walaupun ada bid'ah padanya Belajar agama perlu tahu Kita belajar daripada syahadah Bab syahadah Kita belajar beriman dengan Allah, beriman dengan Rasul, beriman dengan kitab, beriman dengan qada dan qadar kita belajar ha, segalanya secara detail daripada bab setiap bab kita belajar rububiyah uluhiyah asma' sifat sampai pada semua bab habis semua bab kita belajar tentang bab perkara yang membatalkan batalkan iman kemudian kita belajar beza antara ahli sunnah dan juga ha, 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 beza and, adian antara agama beza antara firak. belajar semua dah tahu detail segala perbezaan dan kadar perbezaan tersebut. Baru hujung kita belajar siapa yang patut kita walak dan siapa patut kita barak dengan kadarnya. Kalau tak belajar kadarnya begini, berbeza, ya berbeza, salah, ya salah, tapi kat mana? Salah, perbezaan pada manhaj, ya perkara itu boleh. Kita katakan salah, kita perlu istiakan, tapi kadar mana yang ada? Takkan satu kesalahan di hujung dalam bab tertentu boleh membatalkan segala kebaikan yang ada. Sehingga ada yang mengisytiharkan kegembiraan di atas kematian seorang Muslim. Anda tanya pada salah seorang daripada orang ini, Anda cakap, kalau antum kategorikan fulan dan fulan, katalah, Anda jujur, Anda jarang cakap dia, Jangan tak pernah cakap pun. Ha? Dr. Yusuf qardawi Anda kan? bagi yang bergembira, bergembira kematian beliau, walaupun anak jujur, anak banyak berbeza dalam belajar, dalam kawal beliau bab-bab tertentu. Tapi kita tahu kadar perbezaan tersebut. Kita bantah sebagian pandangan, tapi kita tahu kadarnya. Kita bantah seseorang itu, kita tahu kadar mana. Kita bukan bantah, kita benci, ajak pun. Tak, kita bukan bermusuh. Bermusuh dengan pemikiran yang salah. Dalam perkara tertentu. Okay. Kita nak kategorikan beliau sebagai apa? Orang yang kita nak hajar, orang yang kita nak pulau dan sebagainya. Sama ada dalam kategori. Al-maghdu alaihim atau al-dhalin. Al-maghdu alaihim, Alim yang orang alim tapi jahat. Al-Dhalin orang jahil tapi nak cakap tentang agama Sekarang ni boleh nak letak kat mana? Jahil? Tak mungkin Seorang jahil boleh dilantik dalam Dalam pelbagai majamak fiqh Tak boleh kita gerikan Tak mungkin jadi mufti di sebuah negara yang menetapkan Manhaj Salafus salih sebagai Manhaj negara Bab politik, politik lah. Qatar berbeza dengan Saudi, itu cerita politik, biarkan. Tapi bab agama, mereka meletakkan manhaj salaf. Sebagai asas kepada akidah yang dipegang oleh negara. Tak mungkin kita ketidikan sebagai orang jahil. Kalau nak kata jahil, dia jahil. Orang yang kata, oh Yusuf Qaddafi ni jahil. Dia jahil. anak bukan nak pertahankan. Orang kata, tak boleh puji di Malak. Bukan sebab, tak. kalaulah antum tidak berperangai begini, kami tak akan rahim sebut di Malak. Tapi oleh kerana adanya yang melampau dalam ha, membenci sebagainya, maka perlu ada kita tegur untuk balancekan. Bukan anak ajak untuk baca buku-buku beliau yang ha, ada kesilapan-kesilapan yang kita sebutkan. Bukan ajak untuk mengiktiraf fatwa-fatwa beliau yang ha, ha, menerima ha, fatwa-fatwa yang mengajak kepada, memberontak kepada sebahagian kerajaan. Bukan kita sokong. tak? Itu perlu kita highlightkan. Tapi bila ada sampai ke tahap kebencian yang tidak menyebutkan kebaikan sehingga tidak adil, kita perlu berlaku adil. Nak kata jahil, Beliau seorang yang jelas orang alim dan ha, anda ada tanya pada seorang kawan ni dia kata alim. Okey. Jadi tinggal pula kalau alim, dia alim jahat ke alim baik? Dia nak rosakkan agama ke atau dia orang yang baik tersalah? Kalau nak kata dia rosakkan agama, kita dah hukum isi hatinya. Adakah dia seperti Ibnu Abi Duat? Adakah dia sama seperti Wasil bin Attaq? Adakah dia sama seperti Jahan bin Safwan? Atau tokoh-tokoh binaan yang lain? Tidak lain, tidak bukan kita seorang alim yang tersalah. Yang tergelincir. Yang tersilam. Bukan kita nak ajak supaya kita melupakan kesalahan, tidak. Bila alim tergelincir, bermuamalahlah dengan kadar kegelinciran yang ada terangkan zahirkan kalau ada keperluan kesilapan yang ada terangkan bukan untuk mengajak untuk benci tapi untuk hak adakah kita beri walak perlu tidak walak dengan kadar kebaikan yang ada kesilapan tetap kita katakan silap yang salah perlu kita tegaskan mengajak pada penyatuan antara ahli ha, sunnah dengan ha, ha, menyambungkan dengan ahli kalam dan sebagainya kita bantah tapi kita tahu kadar perbezaan masalah-masalah ha, yang dibincangkan bukan kita pukul rata satu benda kata mana ahli bidah saja hukumkan dengan hukum ahli bidah dengan yang tidak ada nilai dalam agama atau orang yang bidah-bidah yang dihukumkan kufur oleh ulama salafus salih Hatta bid'ah kalam tak sama kita hukumkan ilmu kalam yang ada pada zaman Salafus Saleh dengan ilmu kalam pada zaman sekarang walaupun sama dia teruk dan anak yang ha, tegaskan kita lawan ilmu kalam tapi kadar manusia yang bermanah ilmu zaman dulu ilmu ahlul kalam pada zaman Salafus Saleh mereka memang lawan ahlul hadis mereka bawa yang lain mereka memang lawan Quran tak nak terima ha? al Quran Dalil-dalil ha? sunnah, tak boleh terima sunnah Kita hanya terima mutawatir, jelas sebut Kenapa? Begini dan begitu Mereka bantah, tolak dan Kebanyakan ahli bina'ah pada zaman sekarang Mereka jahil dengan ilmu kalam itu sendiri Mereka hafal kaedah-kaedah kalam -kaedah -kaedah. Jadi kita perlu tahu kadar perbezaan Walaupun mereka di kalangan tokoh-tokoh tertentu Tapi ada syubhah yang ada pada mereka Sebab itu perlu kita tahu kadar Berbeza boleh berbeza tapi tahu kadar. Nak tahu macam mana? Ambillah masa tuntut ilmu dulu. Sekarang ni bila berlaku kematian Dr. Yusuf Qardawi rahimahullah. Ada tak masih ada tak mufti-mufti Islam? Masih ada tokoh-tokoh salafus salih? Masih adakah, ha? Ulama -ulama ada ke ulama-ulama tokoh ada? Kalau mereka ada, ikutlah mereka. Cukup. Kibar masih ada. Kita ni diam je dia lah. Dan anak tak anak tak bercakap. Tapi bila timbul macam ni dan makin oh, dengan cerita sebagainya. Kita takut penghujung yang yang tidak baik kepada sahabat-sahabat. Ini sekadar komen terhadap Uh, apa yang berlaku dengan uh, komen kasih sayang kepada sahabat-sahabat yang ada. Anda yakin uh, semua yang uh, begitu juga orang baik, sahabat-sahabat kita. Tapi kita kata ambillah uh, masa untuk kaji semula, tengok berlaku dengan adil. Tidak bererti seorang, salah seorang pada tokoh yang kita uh, segani, keluarkan kenyataan, kemudian kita terima bulat-bulat. Uh, kita tahu Ha, kalau mereka di berbe ada orang hukumkan Kordobis sebagai khawarij. Ha, khawarij dengan siapa kalau di mufti negara? Yang kat Saudi, Saudi lah negara dia. Kat Qatar, Qatar lah negara dia. Kenapa nak hukumkan dan pun nak, nak, nak wajibkan orang Qatar taat dengan pemerintah Saudi? Kenapa nak wajibkan Saudi taat dengan pemerintah Qatar? Tiap-tiap negara ada pemimpinnya taat dan taatlah dan patuhilah undang-undang dan arahan pemimpin negara masing-masing masing perlu kita lakukan islah antara negara, perbaiki hubungan dan sebagainya. Tak ada tak ada hukumkan, tak ada hukumkan apa yang ada pada negara lain dengan kalau orang negara tu pemimpin negara tak ikut kita punya ni kita hukumkan orang sebagai Kawarit dan sebagainya. Banyak kecelaruan yang bukan banyaklah ada kecelaruan berlaku. Jadi perlu anak cita benda umum jelah detail-detail sekarang benda yang tak famous jadi famous tapi ha, ini sekadar uh, komen yang berkaitan dengan Al-Wala Al-Bara yang disyatakan yang disebutkan secara ringkas inilah insyaAllah Okey, sebelum kita tutup kita dah kita buka soalan ringkas lah buka ruang untuk soalan semua dah senyum tak berani bagi soalan jadi kita tutup kita tutup Okay, InsyaAllah sampai sini. Uh, Subhanakallah wa la ilaha ila anta asafraka wa atubu laik wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wa wa baraka wa sallam alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.